If every creation comes from a dream, then these two musical instruments must have been born out of the most beautiful dreams one could imagine. Hi, I'm Esti. Welcome to A Music Getaway Series 2, The Showcase. Today, we'll take you on a journey to China and then back to Sarawak. We will delve into two ancient musical instruments of the world. We will have a closer look at the Guzheng of China and the Sape of Sarawak. We will explore the instrument's making process and we will learn how the instruments have evolved through time in their performance styles. Join our experts as they share with us their journeys in keeping the instruments alive in these modern times and their hopes for the future of traditional music education. But before we start, this program is also a fundraiser. And here's my friend to talk more about it. Over to you, Delilah. Hi there, I'm Delilah. As said by my friend, the showcase is a fundraiser. We are hoping to raise enough money to help the student of Sekolah Kebangsaan Sungai Juda to have access to a more enriching music education experience by upgrading their music room and musical instrument. Sekolah Kebangsaan Sungai Juda Pulau Keri is a school for the children of our local aborigines, the Orang Asli, located in Banting, Selangor. We hope that you are able to join this effort and give generously at the FinePay link in the description box below. Now, let's sit back and enjoy the first feature of our showcase, The Heavenly Sounds of Kujen. Kujen is 中国的一种弹拨乐器, 主要由五声音阶组成。 它有一个由泡桐木制成的大型共鸣声板，古筝演奏者通常单手或双手佩戴由塑料、树脂、龟甲或象牙等材料制成的拨片。王绍莲是一位古筝专家，他创建了多个著名的古筝机构，他是中国中央电视台美育之星合作导师。 同时，他还是全国艺术教育委员会的指定考官。大家好，今天我们一起来认识一件神奇的东方乐器——古筝。古筝是中国传统的民族乐器，迄今已经有2000多年的历史。它最早发源于中国春秋战国时期的秦国。 所以也被称为琴筝。现在我们一起来了解一下古筝的基本构造。筝首，现代的古筝筝首为调音盒，打开调音盒可以看见调音钮，还有扳手。前端穿弦口。 琴桥、弦乐山、琴弦，一共有21根琴弦。我们可以清晰的看到白色、绿色不同颜色的弦，不同的颜色是为了更好的区分各个音区。21根琴弦对应21只马，每3个马的高度相同。 一共有7个不同高度的把，后梁、后乐山，此处为后端穿弦孔，筝尾起到装饰性的作用。侧板，古筝一共有2个侧板。 此处为古筝的底足，不同的拨度放在古筝的架子上面，起到调节高度的作用。这里为前音孔，也称龙池；中音孔，也称中龙池。尾部为穿弦孔，主要负责穿弦换弦的作用。
古筝面板一般采用梧桐木。底板，古筝的底板一般也采用梧桐木。古时候的古筝乐谱多种多样，大多为公尺谱和二四谱。公尺谱随着时代的发展已经渐渐地淡入人们的眼球，现在只有潮州筝派依然有使用二四谱的传统。那么现代的古筝演奏主要使用的是五线谱和简谱。因为古筝指法的不一样，五线谱和简谱的标志也与其他的民乐、其他的乐器有所不同。现在我们看到的是古筝简谱版记谱法。简谱一般采用首调记谱，因为古筝独特的指法，使得我们看到的谱面有别于其他乐器的谱面。例如，此指法为下行刮奏加扫弦，这里是摇指颤音、上滑音等等此类标记。现在我们看到的是古筝五线谱记谱法，那么也是因为独特的指法，标记上也有所不一样。例如摇指、戳弦。古筝的技巧技法非常的丰富，那么古筝独有的技法技巧有哪些呢？因为古筝它的音乐表现形式就是点状音乐，有时候它也需要表示很长很长的音，那么怎么办呢？我们有以下几种指法可以来表示。第一种，摇指。第二种，轮指。第三种，点指。这几种指法都能够起到把点变成线的作用，古筝非常有韵味。那么我们怎么来表示古筝的韵味呢？我们通过左手的变化来增加它的韵味，比如说滑音。还有古筝的颤音，还有各种上下滑音，都能增加古筝的韵味。古筝不单单能表示典雅优美恬静的音乐，它也能表示气势磅礴的音乐。比如扫摇，古筝名曲非常的丰富，那么最具代表性的应当属渔舟唱晚。此曲是上个世纪30年代由娄树华老先生根据古曲《归去来辞》的素材改编而成。此曲描写了夕阳西下，人们满载而归的欢乐场景，也表现了作者对祖国大好河山的热爱和赞美。曲子的前半部分呢，优美动听、优雅；后半部分呢，气势宏博。中央电视台天气预报的主题音乐就是出自这首名曲。下面我们一起来欣赏一下。
古筝为五声音阶排列，搞了咪嗦啦，非常符合东方人的审美，加上独特的左手按弦，使得每一个古筝爱好者在演奏中都会散发出一种独特的东方魅力。古筝的音色明亮、优美、恬静。 适合表示各种不一样的音乐。表示流行音乐的时候，它有它的韵味；在古典音乐的表现中呢，更是独树一格。所以每一个学习古筝的孩子，几乎没有任何一首曲子是不喜欢的。古筝，它可以是独奏，在独奏的时候，古筝的音色得到了充分的发挥。这个时候的古筝别具韵味。 那么，它也可以跟其他的乐器进行合奏，比如我们经常听到的钢琴，比如《临安遗恨》《云桑树》《陆游与谭望》等等这样的作品，都是钢琴协奏曲。除了钢琴，古筝常和琵琶、小提琴、二胡，甚至是非洲手鼓、大鼓、中国大锣鼓。 等等进行合奏，效果也是别具一格的。古筝跟其他乐器一样，在演奏中、教学中也会碰到各式各样的问题。那么最主要的一个问题就是，怎么用最简短的表述，让学生更直接、更明了的学会一个指法或者是一段音乐，让学生能够更清楚的。 去表达自己的情感，这一点，我觉得是教学中最重要的一个环节。那么，作为当代的古筝教学者，我的任务是让更多的人了解古筝，喜爱古筝，加入到古筝这个大家庭来。
方静熙你好，刚才呢你已经为我们弹奏了一段非常完整的曲子，请问刚才的曲子叫什么名字呢？它叫做《林冲夜奔》。说的是一个什么样的故事呢？它讲的是《水浒传》中108好汉之一的那位林冲，他将要被逼上梁山夜奔时的一段情景。我看到你非常娴熟的弹奏技巧啊，想请问一下你学习古筝有多久了呢？6年。6年啊，也就是从7岁就已经开始学习了，对吗？是的。当时为什么会选择古筝这样乐器来学习呢？因为我的妈妈她非常的喜欢古筝，而我自己也比较喜欢中国的民族乐器，所以我就选择了它。那我想啊，古筝对你的影响肯定是非常大的。那想问一下，在学习古筝的这么多年当中，有没有遇到过让你印象非常深刻的困难呢？那遇到困难的时候，你都是怎么样来解决它的呢？就快要升到高级的时候，就有一个遥指这样的一个古筝，非常有带具有代表性的指法。我当时呢就一直学不会，当然手势也不是特别正确，我的老师就会一直在那里纠正我，就让我非常感到的非常厌烦。所以我就去逃避他，但是我的古筝老师他其实一直在激励我，和我的妈妈一起激励我，但然后我就尝试去克服，然后就一直练习啊练习，然后就学会了。当然此后还会遇到很多很多这样的像这样的困难，但是我都给他克服了。其实我觉得古筝学习还是非常有好处的啊，比方说刚才你的对话当中说到，哎，我们学习古筝之后呢，其实对于这个毅力的培养是非常有帮助的。那你觉得古筝对你还有一些什么样的影响呢？它让我的音感和乐感和唱歌时的音准这些，还有节奏啊，它对我其实都很有帮助。如果我没有当时没有接触过这个古筝的话，我其实可能现在根本达不到这样就是一个。这个音乐的这个素养，对吗？对对。所以说其实学习古筝之后，不仅是在古筝的这个技艺上得到了锻炼，而且呢对音乐的其他方面也是非常有帮助的。而且呢我看到你在这个弹奏的过程当中啊，变得非常的有自信啊，非常的有活力。我想呢你演奏古筝的时候一定是一个非常开心的心情，对吗？古筝这种东西的话，其实学习一样乐器真的会让你越学越热爱。就拿我自己的古筝来讲的话，它真的让我觉得每次弹完一首歌会唱都会有成就，很有成就感。非常的开心快乐，当然也很轻松。那我们也希望很多的小朋友和我们的方静熙一样啊，都能够在学习古筝当中，学习我们中国的民族乐器当中呢能够得到快乐。好，非常感谢你，谢谢方静熙。好。Thank you.
Thank you.
From China. As a pianist, I wonder if I can play jazz with the Guzheng, a jazz trio with the Guzheng on strings perhaps. From China, now we move on to the land of Sarawak, Malaysia, to explore the Sape. My friend Alia visits a place called the Sarawak Cultural Village to speak with the Sape maker there, but Francis Kujen. Let's join her now. Tahun 90 kami nangkah tertarik dengan sape, belajar sape dengan ada orang tua-tua dulu di situ. Sarawak Cultural Village is a living museum located in Kujen, Sarawak, the east of Malaysia. It has won numerous awards as it showcases the diversity of culture and traditional lifestyles of various ethnicities in Sarawak, mainly the Bidayu, Iban, Orang Ulu, Penan, Melanau, Malay, and Chinese. Each of the buildings in the Sarawak Cultural Village has its own storyteller who describes and interprets their daily lives. Since the commercial first stepped into Sarawak during the 1960s, they started building the replica of a village with long houses of different ethnicity as tourist attractions. It is said that a housewarming ceremony with offerings and sacrifices was made in the middle of 1989 as they claimed to put the wooden structure of the house into life. Alongside the traditions and longhouses, music is crafted here too. There are many types of musical instruments like the gongs and jatung utang, but sape remains an iconic musical instrument of Sarawak. We will now explore the legendary sape, finely carved in the Sarawak cultural village. Taking a tour around the Orang Ulu longhouse, it was built several feet above the ground with an overall height of 30 feet tall. The longhouse was made with hard ironwood and berlian wood that lasted for generations. The Orang Ulu, or also known as the upriver dwellers, were one of the many ethnicities that originated in Sarawak. As we go towards the main entrance, a single hand-carved log staircase with intricate carvings and painted murals on the stilt poles can be seen.
The unique mural exhibited on the veranda's main wall is called the Tree of Life, and it was inspired by nature and creepers. Inside the longhouse, there are varieties of items being displayed, such as handcrafted baskets, hats and mats, musical instruments such as gongs and jatung utang, Orang Ulu warrior shield and vest, and also assorted designs of weaponry. Besides their weapon crafting, exquisite beadwork, magnificent longhouses and tattooing, they are also known for their artistic skills in sape making. Sape is a stringed instrument that makes an extraordinarily deep and echoed melody when being played. The chief of the Orang Ulu house was one of the few masters of sape craftsmen left in the tribe, and after he died, the apprentices of the late chief continued the legacy of handcrafting the sape. Assalamualaikum, nama kami Alia, kami dari UiTM Shah Alam dalam jurusan Ijazah Sarjana Pendidikan Seni Music. Okay, hari tu jom kita belajar tentang sape. Let's go! Kami Alia, kami dari UiTM Shah Alam, dari jurusan Ijazah Sarjana Pendidikan Seni Muzik. Kujen kami datang ke situ sebab kami mau belajar tentang sape dan kami mau tahu macam mana cara pembuatan sape dan macam mana cara bermain sape. Sebelumnya, boleh abang kenalkan diri dan lagi sedikit latar belakang abang. Okey. Kami di situ ditunda orang babai. Nama ni apa nama tekos itu. Kami pembuat sape di situ. Itu adalah rumah Orang Ulu sebab musik sape itu asal memang asalnya Orang Ulu yang mukul. And then follow yang apa nama bangsa lain macam Bidayu, Daiban. Ini tu semua bangsa dan main dah alat muzik sape tu. Dan untuk membuat satu sape ini, kalau dari ceritanya dulu-dulu, ia diperbuat daripada kayu adau. Ialah mula-mulanya kedatangan sape, munculnya sape di Panama Kepulauan, satu kepulauan Borneo. Kami mau nanya, bila kita mula belajar bermain sape dan apa yang menarik perhatian kita untuk belajar sape? Oh, okey. Saya sebenarnya dulu adalah seorang penari. Tapi dalam menari itu adalah main muzik, main gitar. So, bila kami start kerja itu dalam tahun 90, kami nangkah tertarik dengan sape. Belajar sape dengan ada orang tua-tua dulu di situ. Dan dulu daripada kami. So dalam tahun 93 macam itulah kami dah start mula sape. Berjinak-jinak mula sape sampai sekarang. Nek mau nanya, sape tu nya berasal dari sini. Boleh kita jelaskan sedikit pasal sejarah sape? Oh ya, teka. Sape tu nya asalnya Orang Ulu. Orang Kenyah, Dak Labit, Kayan. Sekarang dah semua kaum dah main sape. Tapi nang asal usulnya Orang Ulu lah. Kalau dari segi apa aktiviti yang melibatkan dengan persembahan sape?
Dulu Sape nya bukannya untuk hiburan. Okey. Dan Sape dulu di pernah dimainkan untuk mengubat penyakit. Oh, untuk mengubat penyakit. Kalau macam biasanya, untuk berapa harga Sape biasanya kalau dijual? Dari harga paling murah sampai hingga paling mahal. Kalau tentang harga Sape itu dia banyak. Daripada Sape hiasan, daripada Sape, apa namanya? Rantai kunci, sampai Sape yang dapat dimain itu berbeda-beda lah harga dia. Tapi yang paling mahal itu adalah dalam beribu juga lah. Mun macam sape tu, boleh sih kita jelaskan apa jenis-jenis sape? Jenis sape tu saya dah. Satu je. Apa yang dipanggil orang sape, ialah sape. Cuma daripada segi pembuatan ataupun lain orang yang buat, hasil tangannya sama. Setiap individu yang buat sape itu hasil tangannya sih sama. Nah, ya bentuk nyampun tu bentuk nyampun. Sedia apa? Mohon dari segi untuk tuning sape ya, macamnya cara kita mau tuning sape? Tuningnya dulu-dulu lah, kebanyakannya daripada pendengaran. Ke pendengaran. Kalau macam untuk sigit sape tu, ni macam berapa sigit harga? Sigit sape kalau sekarang lah mencecah seribu. Dengan elektrik ya sekali, dipasang elektrik, boleh tak? Mun kami tengok dari belakang tu, ni ada pelbagai saiz. Boleh si kami tahu sape tu ni ada berapa sigit saiz sebenarnya? Saiznya si ada limit. Saya ada limit. Ya terpulang dengan individu, ada yang ada orang sukanya besar, ada yang suka kecil, ada suka sederhana. Seperti yang di belakang dolanya ada berbagai. Ya si ada limit size. Ya, si ada apa kata orang, si ada standard size. Mungkin kita boleh jelaskan pasal bahan-bahan yang dipakai yang melibatkan kualiti macam jenis kayu, jenis tali yang dipakai dengan untuk yang tuning pack. Kalau daripada kayu susah juga nak komen sebab banyak kayu yang bagus. Banyak kayu yang bagus. So dalam quality ataupun ataupun kecantikan sape ataupun bunyinya ya bergantung dengan si pembuat. Perbezaan sampai dulu dengan kini itu dari segi inovasi untuk penambah baikkan. Ada banyak. Lebih. Perubahannya dulu, inovasi dulu dia banyak ke ekostik. Ekostik tu maksudnya nyasi boleh siapa main elektrik dulu kan si ada elektrik atau apa-apa. Jadi orang main secara kumpulan lah untuk menghasilkan bunyi yang lebih kuat, especially waktu perayaan. Terus sekarang kita boleh pasang elektrik, seorang main pun boleh satu kampung dengan ya perbezaannya. Boleh sih kita jelaskan sedikit ukiran pada corak pada sape. Okey, macam corak tu. Yang setiap corak tuanya terpulang daripada pembuatan masing-masing. Ya, individu yang buat sape. Sebenarnya corak di dalam badan sape tuanya si ada menunjukkan apa-apa makna ya untuk satu perhiasan aja. Kalau dari segi cabaran dalam proses pembuatan macam. Kalau cabarannya banyak daripada nebang kayu, cari kayu, nak nebang kayu lagi, ya kira menempuh bahaya lah daripada nebang kayu.
ngambil kayu ataupun kita nak pilih kayu mana yang sesuai. Dalam proses pembuatannya lagi, kadang-kadang salah pola dia. Yang paling ditakuti adalah takut crack ataupun pecah. Bila dah dekat nak siap dah pecah. Okay, jadi buat baru lagi. And kami pernah dengar benarkah sate toknya ada pantang larang? Kalau dulu-dulu memang ada pantang larang untuk sate. Sate ini adalah satu alat untuk perubatan dulu. Especially kalau kita nak meletak sate pun dia tak sembarangan. Kalau nak di ada apa nama? Letak di lantai takut orang nak melangkah kan? Tak boleh juga. Itu adalah satu dari pantang larang. Boleh kena sebabnya untuk perubatan. Kami mau nanya dari segi muzik ataupun lagu Sape, boleh sih kita jelaskan pasal elemen muzik yang dipakai dekat Sape? Contohnya macam melodi kah, chord kah? Lagu Sape ini banyak sebenarnya. Banyak. Tapi susah nak diuraikan sebab satu lagu tu melambangkan satu kisah. Macam untuk menari itu lain. Untuk menari itu biasanya kita panggil datun julut ataupun kanjet. Dia banyak. Tapi yang ada lagi lagu Sape yang lebih dalam lagi dimainkan orang macam orang-orang kampung. Itu lebih lagi rumit. Nak tahu apa jalan cerita lagi. Kami mau tahu macam adakah Sape toknya sesuai untuk bermain lagu-lagu modern macam kuda lagu pop? Dah. Ada. Sekarang dah semua dah ada. Macam di Sarawak tu kita dah ada berdah. Oh, ada. Berapa buah kumpulan dah pemain Sape yang menonjol buat lagu moden, buat ataupun mencipta lagu sendiri, macam contohnya Jerry Kamit lah. Jerry Kamit tak ada. Tapi dalam masa yang sama kita kekalkan yang tradisional. Macam Sape tu nak, kami mau tahu apa perbezaan Sape dengan gitar? Memang jauh beza. Jauh beza dia. Dari tuning dia, body dia pun dah tahu. Dari body kita dah tahu. Oh, itu Sape bukan kita. Nah, tuning itu lain. Macam lagu, apa lagu yang popular yang biasa dimainkan oleh Sape? Macam lagu tradisional lah. Yang paling famous lah. Di sini-sini ya, dengar bunyinya. Dipanggil Datun Julut. Datun Julut. Sebab Datun Julut ni adalah untuk tarian. Di mana-mana ada keramaian, mun ada tarian ni, memang Datun Julut. Macam ni mun kita mau promote sampai dekat budak zaman-zaman sekarang. Nak promote dia dulu ada orang-orang dalam ni lah. Grup-grup Sape. Kenal buat grup-grup Sape. Ada Sape lama, ada Sape yang baru, ada Sape modern. Terima kasih. Macam zaman kini tu rami ka yang datang mau minat mau belajar Sape, and nya lebih rami ka ataupun nya macam lebih sedikit? Ada nak kita nanya dalam cikawana kau tu apa nak? Oh, cikawana. Cikawana ya. Oh. Kami om ada muncul keseluruhan pemain Sape yang ada di Sarawak. Oh, ada mek dengar ya. Dari, oh. Dan kami om pun ada pecah rekod untuk pemain Sape yang terbanyak. Belum termasuk juga bawah umur.
Oh, ada gambar dengan susah ya. And macam apakah harapan kita terhadap generasi akan datang dalam usaha mengetengahkan serta memastikan sape terus kekal dan relevan? Sekarang sape masih jelas sedang lagi macam alat produksi kita seimbang. Budak sekarang pun ada juga yang minat banyaklah daripada budak yang paling kecil umurnya dalam 7 tahun. 7 tahun lah. Dah mainan sape. Lagu tradisional. Lagu tradisional dipanggil Datin dulu untuk tarian. Oh. Tapi yang saya main tadi adalah versi konten. Konten. Kalau yang tradisionalnya bunyinya macam ni. Dia pakai 4 tali je. Kerana bersama kami hari itu, kami dah banyak belajar dan tahu sejarah mengenai sape. Dan lepas tu mungkin bolehlah kami belajar lagi tentang sape. Okey, boleh belajar. Sape tu nah sekarang ni dah berkembang maju dah. Jangan susah. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih sama-sama.
come to the end of this showcase. We hope to have given a new insight into the two musical instruments. It is our hope that all musical instruments remain relevant and alive. More so, the ancient ones like the Guzheng and the Sape. Once again, this showcase is a fundraiser. Join us and lend your helping hand to the recipients of our fundraiser. The students of Sekolah Kebangsaan Sungai Juta. Please give generously. For the more you give, the more you will help to elevate their music learning experience. Before we end, here are some snippets from our Series 1, The Workshop. It was a one-day triple workshop event, and we had so much fun with our participants. Now with that, from our team to you, thanks for watching.